Ikuti laporan disediakan Siti Sarah Muhammad. Nafas. Penyakit itu boleh membawa kepada semput. Ciri utama asma, terdapat halangan pada aliran udara paru-paru. Namun, ia boleh kembali normal selepas menggunakan bronchodilator. Masalah inilah yang dialami oleh Fauzia. Pesakit ini memang mengidap asma yang teruk. Oleh kerana itu, pesakit asma perlu mengenal pasti tahap asma mereka sama ada ringan atau teruk. Penting juga untuk mengenal pasti apa-apa alahan yang boleh mencetus serangan asmanya. Macam di kes ini, pesakit ini memang mengidap asma yang teruk dan kemungkinan dia tak tahu pasti tahap asmanya ringan atau teruk. Dan lepas dia terkena alahan yang dia tak pasti, serangan asma teruknya bermula. Semasa serangan asma yang sangat teruk, saluran pernafasan di paru-paru menjadi sempit. Akibatnya, kekurangan oksigen boleh berlaku dan kerosakan otak boleh berlaku selepas hanya 4 minit tanpa oksigen. Lepas tu, kalau serangan asma yang teruk diidapi oleh seorang pesakit asma, otak hipoksia boleh berlaku dan kecederaan otak boleh bermula. Puchi, hasil kajian yang dilakukan oleh sebuah hospital di Singapura 7 tahun lalu, daripada 48 pesakit asma kronik, hanya 16 yang masih hidup. Pesakit bagaimanapun hidup dalam keadaan saraf otak yang tidak berfungsi. Sekiranya pesakit perlu menggunakan dua atau lebih alat bantuan seperti kanister bronchodilator, bermakna mereka tergolong dalam pesakit asma kronik dan kadang-kadang hingga tidak sedarkan diri. Lebih membimbangkan, penyakit asma kini mudah didapati. Ya, betul. Asma telah diketahui lebih kerap kalau negara itu membangun dan proses kemajuan itu dan pencemaran perkitaran akan menjadi mengakibatkan asma lebih kerap. Apabila melihat laporan yang dikeluarkan oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO, memang patutlah orang ramai mengambil langkah-langkah pencegahan. Statistik pada tahun 2002 menunjukkan 1 daripada 10,000 pesakit yang mengalami serangan asma yang kronik akan mati. Justru itu, kesedaran yang tinggi amat penting bagi mengatasi permasalahan ini. Siti Sarah Muhammad, Berita TV9.